Hi guys, welcome back to my channel. Okay, actually saya baru sudah buat video haul. Okay, korang tengok saya pakai baju yang sama kan. Okay, so korang tahu je lah kan, bila lepas buat haul tu confirm akan berselerak. Dan di balik tabir, bukan saja barang-barang haul je yang berselerak. Ini cerita dia. Semalam kita dah keluar daripada pagi ke tengah hari. Tengah hari macam tu lah. Semalam kononnya saya nak buat vlog, tapi macam malas pula. Aduh, so yang masa dekat Home Pro tu kononnya nak buat vlog tau tak. Tapi disebabkan masuk-masuk tu tengok barang dia macam alamak ai. Bila buat vlog nanti kan tak fokus nak tengok barang kan. So saya tak jadi buat vlog. Makanya saya tak buat vlog lah. Okay, kita keluar semalam dalam pukul berapa eh? 11 lebih kot, tak silap. 11 lebih dekat-dekat pukul 12 lah kita keluar. Saya tak sempat nak kemas saya apa semua. Jadi rumah memang macam agak-agak berantakan gitu. Jadinya hari ni saya akan buat speed cleaning untuk satu rumah lah. Okay, dan lagipun korang suka kan, korang selalu minta lebih kan. Selalu kak buat video macam ni. So hari ni kita buat lagi sekali video itu. Okay, so kita akan start macam biasa. Saya kalau kemas rumah, saya akan start daripada depan ke belakang. Saya bawa dari depan ke belakang lah. Itu style saya kemas rumah. So kita nak kemas. Sebelum tu kan korang tengok dulu balik tabir. Ini baju. Korang tengok eh. Tu nampak tak tu? Ha, baju semalam angkat tak sempat dah nak lipat. Serius penat gila semalam tu tak. Kita balik pun dah pukul 5 lebih dah. Sebab kita tak makan lagi tu tak. Masa sebelum nak pergi tu perut kenyang lagi. Makan macam-macam merapu. Dah lepas-lepas masak tu korang nak makan dulu. Tapi dah perut kenyang kita terus pergi. Tak sempat makan pun. Balik tu makan. Lepas makan tu anak saya sibuk nak kondok pula. Kita buat kondok. Saya share dekat IG story saya itu. Kondok yang saya try kali kedua jadilah sikit daripada yang sebelumnya. Okay, lepas tu buat kondok tu pun dah sampai ke malam dah. Okay, and then tak sempat langsung nak kemas. Dah penat, kaki pun dah lenguh. So saya berehat je. Bila dah penat sangat, saya tak buat kerja. So rumah memang agak berselerak lah kalau kata hari penat sedunia tu. Ha. Okay, so jomlah tanpa memuasa kita start speed cleaning. Okey, kali ni saya start kemas daripada luar. Dekat luar biasanya kemas susun kasut dan sapu-sapu je lah. Okay, next saya kemas kat ruang tamu. Ruang tamu ni jangan sangatlah berselerak teruk sebab dekat ruangan ni kan tak banyak barang, jadi tak adalah berselerak sangat kan. Kalau bilik dia orang ni, anak-anak saya ni, memang selalu berselerak. Sepah sana, sepah sini. Dengan barang-barang yang dia orang main. Saya nak ganti hanger baju anak saya yang perempuan ni. Anak saya yang perempuan, Adira. Kita gantikan dengan hanger iko yang saya haul hari tu. Yang saya haul semalam lah. Ha.
Okay, next ke bilik saya ni. Ha, memang agak berselerak sikit. Ni saya nak gantikan akrilik case ni untuk letak stationery kat sini. Next, saya nak kemas-kemas barang yang saya folder. Ni saya gantikan pasu. Sebenarnya bukan ganti pun, kita masukkan pasu yang lama tu kat dalam pasu tin tu. Kini saya nak letak mat daripada Mr. DIY ni. Saya beli 2 keping letak kat sini. Setelah kemas barang, saya sapu-sapu lantai. Ha, ini kalau saya buat kerja nak cepat lah. Saya kemas dulu semua ruang. Ini baru saya sapu serentak semua ruang. Bantal hilang dah. Sebab suami saya balik, tidur dekat depan, baring-baring santai. So next, kemas kat dapur pula. Kat dapur lah paling selerak sikit dah kan. Dengan pinggan-pinggan mangkuk semalam dah tak larat sangat, dah nak berdiri cuci. So kita biarkan je, pagi ni baru nak cuci. Selerak gila orang kat area sini. Bekas pisau, pisau apa, knife organizer ni saya beli dekat Tesco, harga dia tak ingat. Ada yang tanya hari tu harga dia, dah lupa lah pula berapa, resit dia dah hilang. Kalau tak siap saya dalam 14 ke 15 ringgit macam tu lah kot. So saya letak kat sini je lah semua perkakasan elektrik ni. Ni saya test masak guna mini cooker ni. Saya masak nasi kukus beras perang suami saya. Ok, next saya nak test blender Philips ni pula. Nak tengok macam mana hasil blendernya. Ok, jom kita tengok kisaran dia macam mana. Halus gila, biji pun tak nampak, biji cili pun tak nampak lah. Okey lah, so good. Ni lah, dia mampu menghancurkan 8 ketul ais dalam masa 1 minit je korang. So boleh lah buat ais blender, dapat 2 balang, 2 balang untuk resipi berlainan. Terbaik. Okay guys, so itu saja. Jumpa lagi di next video. Bye.